Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihir ghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihir ghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihir ghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang saya muliakan Tuan Pengurusi Surau, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Seterusnya barisan ahli jawatan kuasanya Surau Nur Hidayah, seterusnya barisan ahli jawatan kuasanya Tuan Imam, Tuan Bilal, tok-tok guru, tuan-tuan guru, para alim ulama, ketua-ketua masyarakat, barisan pemimpin-pemimpin, ahli-ahli ternama yang saya tak mampu sebut satu persatu, YB-YB, Tan-Sri, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Dif-Dif kehormat, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah seperti biasa kita akan mulakan tajuk kita pada malam ini, tapi sebelum itu kita mulakan terlebih dahulu dengan puji-puji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan selawat yang biasa kita bawa dalam pertemuan adalah selawat tafrijiyah. Yang hafal boleh sama-sama ikut, yang tidak hafal boleh sama-sama dengar insya-Allah.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alaihi wa ala alihi salawatullah wa sallam alaihi. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alaihi wa ala alihi salawatullah wa sallam alaihi. Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan dengan selawat tadi Allah mempermudahkan urusan kita. Amin insya-Allah. Hadirin sekalian, seperti biasa sebelum kita mulakan, apa khabar sahabat-sahabat semua yang baru saja bersama dengan kita? Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Jemput tekan button share. Kita share terlebih dahulu video ini insya-Allah, dan juga boleh laporkan lokasi sahabat-sahabat sama ada clear ataupun tidak clear suara saya. Ya, dan alhamdulillah pertama-tama dan selamanya menyatakan rasa syukur pada Allah, pada malam ini Allah pilih kita boleh duduk dalam majlis ilmu. Kata ulama, siapa kat dunia lagi terpilih boleh duduk dalam majlis ilmu, insya-Allah dia akan boleh juga terpilih untuk duduk di taman-taman syurga Allah di akhirat nanti. Alhamdulillah. Bagi rasa syukur pada Allah Taala, boleh di ruang komen, insya-Allah kita ucapkan alhamdulillah, menyatakan rasa syukur ya kita dapat bersama pada majlis ilmu pada hari ini. Jadi di talian kita ada Ruzaidah Ripin, ya, Muhammad Irwan bin Yahya, ya, Rabidah Mihad, ya, Latifah Syafi, ya, kita Nizam Junaidi, Syaharum Rasif, ya, Muhammad Nazrinas, Nur Melissa, dan juga sahabat-sahabat yang lain. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Dan insya-Allah sambil Ustaz tengah kuliah ni, tekan button share, kita kongsikan seramai mungkin. Mudah-mudahan ramai yang akan mendapat manfaat hasil daripada sumbangan kita insya-Allah. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, tajuk kita pada malam ini bukan kaleng-kaleng, bukan biasa-biasa anak muda kita kata, ya, iaitu apa dia? Tajuk kita iaitu ya hikmah, syukur dan juga sabar. Ya, dalam musim pandemik COVID-19 ini kita dibebani dengan berbagai ujian-ujian, dan setiap di antara kita mempunyai keluhan, mempunyai ujian-ujian tersendiri. Ya, yang mana mereka misalnya ada anak saat ini, anak-anak mereka duduk dalam rumah, duduk dalam bilik, yang mana mereka terpaksa ber-PDPR. Maka anak-anak ini ada yang mana mengadu ya kepada saya, yang mana mereka tertekan. Ibu-ibunya, ayah-ayahnya pun mengadu pada saya tertekan. Kerana apa dia? Kerana anak-anak ni bila di malam hari main PUBG Mobile Legend daripada malam sampai ke pagi, kemudian sambil main tu mencarut pula, sebut semua binatang-binatang dekat zoo, menyebabkan ibu-ibu ni tertekan. Ya, tidak begitu, ya, guru-guru pun mengadu pada saya, Ustaz, ya, ramai bila siang hari anak-anak muda ini belajar, ya, tapi mereka apa dia? Mereka acuh tidak acuh, dan ramai juga yang tidak hadir kelas PDPR kerana malamnya bermain game, turut mengadu pada saya. Maka apakah yang saya beri jawapan? Jawapannya, inilah ujian yang perlu kita sabar dan yang perlu kita usaha untuk kita sama-sama mendepaninya. Kerana apa dia? Kerana setiap hidupnya ada ujian tersendiri. Pelajar ujian dia begini, ibu ayah ujiannya begini, guru-guru ujiannya begini, orang ada anak ujiannya begini. Ya, ada orang yang tak ada anak, dia nak anak 20 tahun kahwin, 40 tahun kahwin tak ada anak. Kamu dah ada anak, inilah ujiannya.
ya, daripada kecil berbagai ujian. Yang ada anak, yang tak ada anak ni nak anak. Yang ada anak daripada kecil, ya, masalah cirit birit, masalah kembung perut, masalah ya gatal-gatal, ya, bila besar sikit masalah dah mula dah tengking mak ayah, bila besar sikit tak boleh ditegur, ya, tegur saja lagi rumah dan sebagainya. Ujian, semua orang ada diuji, bukannya kita seorang diuji. Tetapi begitulah fitrahnya. Kita menyatakan bahawa kita seorang aja yang diuji. Ya, seolah-olah kita seorang saja diuji. Jom, pada malam ini jom kita sama-sama hayati apakah sebenarnya hikmah ujian yang Allah berikan kepada kita. Lebih-lebih lagi kita yang bernama mukmin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Persoalannya, Ustaz, adakah tidak layak untuk saya mengecapi kebahagiaan di dunia ini? Kenapakah ujian ini berterusan daripada saya muda sampailah saat ini? Adakah saya tak layak untuk mendapat kebahagiaan? Yes. Maka saya akan jawab persoalan ini satu-satu. Maka jangan ke mana-mana, teruskan bersama saya insya-Allah. Tekan button share, insya-Allah kita akan jawab persoalan ini dan ianya akan beri kelapangan pada hati kita insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya, sahabat-sahabat, izinkan Ustaz isi minyak dulu, takut berhenti tengah jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-10, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang-orang yang sabar akan diberikan pahala mereka tanpa hitungan. Nak bagi dalam hidup ni ada beberapa kebaikan. Yang mana apa dia? Yang mana ketinggian kebaikan itu ada kalanya tidak akan dapat melainkan hanya dengan sabar. Ya, yang mana puasa dah puasa, ya, yang mana kita buat sedekah dah sedekah, tapi ada satu tingkatan yang kita tak boleh dapat melainkan hanya dengan jalan sabar. Ya, sebab itulah apa dia? Sebab itu kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita dapat satu makam, satu tingkatan, iaitu tingkatan sabar. Sabar ini umumnya terbahagi kepada 3. Sabar menahan diri daripada melakukan maksiat. Sabar dalam melakukan ketaatan pada Allah Ta'ala. Sabar dalam apa lagi? Sabar dalam menghadapi ujian musibah dan sebagainya. Dan semua orang akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Diuji imannya. Kita sibuk ni, Ustaz ni duk kata-kata ni. Satu masa Ustaz akan diuji dengan apa yang Ustaz kata. Sahabat-sahabat juga dengar apa yang Ustaz sampaikan. Satu hari sahabat-sahabat akan diuji dengan apa yang sahabat-sahabat telah dengar dan faham. Ya, kehidupan adalah tentang ujian. Dan ada yang mana bila Ustaz baca ayat ni, ya, orang-orang yang sabar terhadap ujian ini diberi pahala yang tidak terhitung banyaknya. Jadi dekat komen, dekat Ustaz punya Facebook ada yang komen, habis tu, adakah kita boleh minta supaya Allah Ta'ala bagi ujian dekat kita? Ya, contoh sakit dan sebagainya. Adakah minta, ya Allah bagilah sakit dekat aku, ya Allah? Adakah betul doa sebegitu? Maka sebenarnya pahala itu datang bukan dari sakit tersebut. Pahala itu datang adalah dari sabar. Ya, ini dia. Kalaulah Allah Ta'ala beri ujian yang banyak, tetapi kita tidak sabar pun tak guna. Sebab itu hari ini kita belajar tentang sabar. Sabar ni apa? Sabar ni maknanya menahan diri daripada marah. Ini dia. Beza sabar dan juga redha. Sabar menahan diri daripada marah. Bila dapat je ujian, bila dapat je kita dapat tahan dia, bertahan. Hidup adalah tentang bertahan. Bertahannya kita, bertahannya daripada melakukan maksiat, bertahannya kita dalam kita melakukan ketaatan, ya, dalam kita solat ni bertahan. Ya, kadang-kadang nyamuk gigit ni, tahan gitu, sabar gitu kan. Ya, kadang-kadang kita malas baca Al-Quran, paksa baca juga, baru bismillahirrahmanirrahim dah menguap menguap. Ya, sabar. Ya, bertahannya kita dalam apa dia? Boleh tak habiskan baca surah Al-Mulk kejap lagi malam nanti sebelum tidur? Ya, bertahan ke tidak bertahannya kita? Ni dengan kuliah Ustaz ni, boleh tahan ke tak boleh tahan ni? Ke dah boring. Ya, nak kena tengok channel lain lah, main TikTok ke, tengok Jangan Benci Cintaku ke. Ni hidup ni tentang bertahan. Selagi mana kita boleh bertahan dengan ujian Allah Ta'ala ni, selagi itulah kita di kalangan orang-orang yang berjaya.
Ya, menahan ni, bertahan ni sampai bila ustaz? Sampai bila saya perlu bertahan dengan masalah anak, dengan masalah suami, dengan masalah isteri, dengan masalah jiran, dengan masalah COVID-19? Sampai bila saya perlu bertahan dengan ujian ini? Sampailah kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, jangan kita minta doa supaya Allah Taala bagi sakit, bagi ujian yang banyak, tapi minta pada Allah Taala beri kesabaran di setiap ujian yang Allah berikan kepada kita. Kerana confirm setiap manusia Allah Taala memberikan ujian kepada dirinya. Tak ada manusia yang tidak diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi minta pada Allah diberi kekuatan, diberi kesabaran, diberi ada rasanya ketenangan, redha. Redha ni maknanya tenang. Ya, redha ni maksudnya kita tenang, kita hati kita ni kita tidak apa dia? Kita tidak memberontak. Ya, di setiap ketetapan Allah Ta'ala berikan kepada kita. Ya, contohnya misalnya Allah Ta'ala uji dengan kemalangan, kita boleh tenang. Kenapa Tuhan boleh tenang? Kerana saya yakin Allah hanya beri yang terbaik dalam hidup saya. Allah kan yang jadikan saya orang mukmin, dia memandang setiap yang Allah Ta'ala jadikan dalam hidupnya mesti baik. Ini hebat orang mukmin. Ya, kerana apa dia? Kerana Allah Ta'ala ni beri sesuatu mesti ada hikmahnya. Kerana apa dia? Kerana Allah hanya memberi kecukupan. Allah tidak memberi lebih, Allah hanya beri cukup. Yang nak lebih tu kita. Kita yang nak banyak, kita boleh dapat banyak, tapi Allah Ta'ala tak nak bagi banyak. Sebab apa dia? Kalaulah kita mendapat yang banyak, pasti kita akan dapat kurang. Ini pelik ni. Semalam Ustaz dah cerita dah. Ya, sebelum ni pun Ustaz dah cerita. Siapa-siapa yang nak lebih, dia akan dapat kurang. Ya, Ustaz bagi perumpamaan air kan sebelum ni. Air ni kita tak boleh nak lebih je, mesti kena, siapa yang nak lebih dia akan kurang. Ya, Ustaz saya tak nak air ni berkurang, saya nak dia biar banyak je, biar banyak. Ya, boleh dia penuh aja daripada mula ceramah sampai habis. Tapi kamu kurang apa dia? Kamu kurang minum, jadi kamu haus. Jadi sebab tu Ustaz minum. Bismillah. Alhamdulillah. Jadi bila Ustaz minum, air ni berkurang kan? Berkurang. Ya. Tapi apa dia? Tapi Ustaz dapatlah yang namanya kelegaan tersebut. Tapi siapa yang dia nak lebih saja, ya, maka dia akan mendapat kekurangan. Ya, siapa yang nak lebih, kekurangan. Contohnya, ya, dia nak duit yang banyak. Dia nak lebih. Dia akan kurang dari sudut kurang makan, kurang tidur, kurang bersama keluarga, kurang menikmati harta yang Allah Ta'ala berikan. Duit banyak tapi dia tak sempat untuk menikmati harta tersebut. Tak sempat untuk menikmati motor besar yang dibeli. Dia beli je, beli motor besar, beli kereta besar, beli rumah besar, ya, kahwin isteri besar, semua besar, semua banyak. Tapi tak sempat menikmati. Sebab apa dia? Dia nak lebih kan? Dalam hidup ni, untuk mendapat ketenangan dan kebahagiaan, kita cari kesederhanaan. Ini dia. Bukan nak banyak, tetapi nak cukup, nak sederhana. Ya, maka kita dapatkan kebahagiaan. Maka ujian ini dia balance. Dia apa dia? Dia pertamanya dalam konsep iman terbagi kepada dua, ya, bahagian besar. Pertama syukur, kedua sabar. Ya, syukur bila dapat ujian, syukur. Bila mendapat nikmat, syukur. Ya, lalu bila diberi ujian, sabar. Maka kalau ada dua elemen ni dalam diri kita, maka apa dia? Complete iman kita. Download complete, ya. Maka syaratnya dengan kita syukur apabila mendapat nikmat dan sabar apabila kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yang namanya sabar ini juga merupakan apa dia? Merupakan syukur tertinggi. Ada orang yang mana apa dia? Diuji ni dia boleh sabar. Dia boleh cakap alhamdulillah. Diuji. Ya, misalnya kaki patah, accident. Ya, dia kata apa dia? Dia kata alhamdulillah. Kenapa kamu cakap alhamdulillah? Saya syukur kaki je yang patah, bukannya mati lagi. Allah Ta'ala masih bagi kesempatan untuk hidup. Ni hebatnya. Orang yang mana dia apa dia? Dia faham tentang, ya, belajar tentang syukur kepada Allah SWT. Walaupun mendapat ujian COVID-19, dia boleh cakap alhamdulillah lagi. Contoh. Sebab apa dia? Dia kata alhamdulillah lah. Ya, masih lagi hidup lagi. Walaupun demam-demam, batuk-batuk dan sebagainya, tapi ada orang lain yang mana tak ada dah kesempatan, yang mana terus Allah Ta'ala angkat, lalu dia sekarang dah duduk dalam kubur dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian Allah Ta'ala dalam sebuah hadis, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, la khaira fi 'abdin la yazhabu maluhu wa la yasqamu jismuhu, innallaha idza ahabba 'abdan ibtalahu wa idza ibtalahu sabbarahu.
tidak baik seorang hamba yang tidak habis hartanya dan tidak sakit badannya. Sesungguhnya sesungguhnya Allah jika cinta kepada hamba, maka diujinya dengan balak, dan bila ditimpa balak maka Allah memberinya kesabaran. Ya, Rasulullah sebut tak bagus orang yang tidak habis hartanya. Ya, hartanya ni kita kumpul-kumpul, nak banyak, tak bagus. Duduk kat dunia kena habiskan harta untuk belanjakan ke jalan Allah. Kalau ikut cara orang kafir, dia ajar nak kaya kena simpan harta, jangan belanjakan harta, jangan habiskan harta. Kumpul. Allah Ta'ala sebutkan alhaakumut takatsur, celakalah orang yang mengumpul-ngumpul harta. Hatta zurtumul maqabir, bukankah sampai satu saat kamu masuk kubur. Masa masuk kubur tu, mulalah kamu menyesal. Kenapa dia tertinggal amalan yang sepatutnya kamu bawa ke negeri akhirat. Allahu Akbar. Ya, Allah Ta'ala sebut apa dia? Ya, Rasulullah sebut tidak baik seorang hamba yang tidak habis hartanya dan tidak sakit badannya. Daripada lahir sampailah dia meninggal dunia, dia tak ada sakit. Tak baik kata Rasulullah orang macam ni. Ya, kerana apa dia? Sesungguhnya Allah jika cinta kepada hambanya, maka diujinya dengan balak, dan bila telah ditimpa balak maka Allah memberinya kesabaran. Ni, orang mukmin, ya, dia akan Allah Ta'ala berikan ujian, tanda Allah Ta'ala sayang padanya. Jadi siapa-siapa yang sekarang diuji dengan macam-macam, ustaz saya diuji dengan sakit gigi, saya diuji dengan sakit kaki, saya diuji dengan jiran, saya diuji dengan anak, saya diuji dengan mak, saya diuji dengan ayah, maka ustaz nak bagi tahu sahabat-sahabat, Allah Ta'ala sedang menyayangi anda yang sedang diuji. Yang pertama. Yang kedua, sekiranya betul Allah Ta'ala menyayangi anda, Allah Ta'ala akan memberikan kesabaran. Ini dia. Jadi sebab itu minta Allah Ta'ala berikan kesabaran di setiap ujian yang Allah timpakan kepada diri kita. Jangan minta supaya Allah Ta'ala bagi ujian yang banyak, tapi mintalah kesabaran di setiap ujian yang Allah berikan kepada kita. Itu cara dia. Ya. Kemudian Nabi SAW bersabda, ya, innar rajula la takunu lahu ad-darajah indallah la yablughuha bi'amalihi hatta yubtala bi bala'in fi jismihi fayablughuha bidzalik. Sesungguhnya ada kalanya Allah telah menyediakan satu darjat bagi seseorang, tetapi tidak dapat dicapai dengan amalnya, sehingga diuji dengan balak yang menimpa pada jasmaninya, maka tercapailah dengan itu. Tadi Ustaz dah sebut dah. Ya, ada satu tingkat, satu darjat yang mana apa dia? Kita tak boleh capai melainkan dengan apa dia? Dengan ujian. Ya, maka Allah Ta'ala akan tingkatkan darjat kita. Lalu apa dia? Kita dapatlah ketinggian itu dengan kesabaran yang kita sabar itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi terima kasih kepada Siti Hajar Saleh, dapat nikmat syukur, dapat ujian sabar. Ya, kemudian Dela Rus, ya, Asriza Aryasu, ya, Nur Hiasa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih juga yang baru saja bersama, tekan button share, kita kongsi sambil-sambil Ustaz beri perkongsian. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Yang baru bersama boleh laporkan lokasi sahabat-sahabat, sama ada di negeri-negeri ataupun kawasan clear ataupun tidak clear. Kalau clear boleh di ruang komen clear, dan boleh tag rakan-rakan, boleh tekan share lagi, insya-Allah. Mudah-mudahan perkongsian ini bermanfaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, lamma nazalat hadhihi al-ayah kharaja alaina Rasulullah wa qala qad unzilat alayya ayatan hiya khairun li ummati minad dunya wa ma fiha, thumma qara hadhihi al-ayah may ya'mal su'an yujza bihi, thumma qala innal 'abda idza aznaba dhanban fatusibuhu shiddah aw bala'un fid dunya fallahu akramu min ay yu'adzibahu thaniyan. Ketika ayat ini turun, maka Nabi keluar dan bersabda, telah turun kepadaku ayat yang bagi umatku lebih baik dari mendapat dunia seisinya. Lalu Nabi membaca, siapa berbuat dosa akan dibalas dengannya. Kemudian Nabi bersabda, sesungguhnya seseorang hamba jika berbuat dosa lalu menderita balak di dunia, maka Allah tidak akan menyiksanya kedua kali, yakni kemurahan. Allah tidak akan menyiksa hambanya dua kali. Siapa-siapa yang mana dekat dunia diuji oleh Allah Ta'ala, ya, dia sebelum ni pernah buat dosa. Dosa banyak ustaz, dosa saya, dosa mengata, membawa, mengumpat, ya, dosa husya janda-janda orang, anak-anak dara orang dekat Facebook, duk stalker Instagram, Facebook, WhatsApp, duk tengok profile picture, renung-renung, gambar laki, gambar perempuan, ya, yang mana apa dia? Dosa saya banyak. Ya, lalu Allah Ta'ala berikan ujian pada saya.
siapa-siapa yang buat dosa sebelum ini lalu diberi ujian oleh Allah Taala di dunia, maka Allah Taala tidak mengumpulkan dua ujian di dalam satu masa, dan dua keseronokan dalam dua masa. Yang mana pada yang mana siapa-siapa yang dia diuji di dunia, diberi bebanan, diberi kesukaran, maka pada dosa-dosa itu diampunkan, lalu dia akan mendapat kesenangan. Dan setiap kesukaran di dunia ini digantikan oleh Allah Ta'ala dengan kebahagiaan-kebahagiaan di negeri akhirat. Maka sebab itu bersabarlah di setiap ujian, kerana ujian itulah menggugurkan sebagai kafarah dosa-dosa yang telah kita lakukan. Sahabat-sahabat, ada ke di antara kita yang tak ada dosa? Sama ada tak ada dosa ataupun belum lagi buat dosa. Sebab manusia ni lemah. Hari ni kita kata sedap, kita kata macam tu kat orang, kita nasihat orang, sebab ujian tu belum datang pada kita. Kita cakap kenapalah orang ni buat rasuah, kenapalah orang ni mencuri, kenapalah orang ni buat begini. Ramai orang yang buat dosa, mereka tak sangka pun yang mereka boleh terlanjur pada dosa yang mereka lakukan itu sendiri. Contohnya dalam mereka mencuri. Mereka daripada kecil tak pernah mencuri misalnya, tapi bila musim PKP terpaksa mencuri sardin dekat pasar raya untuk bagi sesuap nasi pada anak. Ramai di antara kita musim PKP yang mana pada yang menjadi, kita kata apa dia, menjadi orang-orang fakir secara terkejut. Yang mana mereka ni bukanlah asalnya miskin, tetapi oleh kerana berlaku pandemik, maka berlaku miskin terkejut. Ada yang mana apa dia, orang sebelum ni susah, tapi PKP jadi orang senang. Ada yang mana orang senang tiba-tiba jadi orang susah. Dulu masa senang mungkinlah dia tengok kenapalah orang ni curi, malas, tak nak bekerja. Tapi bila berlaku pandemik COVID-19, yang mana mereka tak pernah pun terfikir yang mereka akan mencuri semata-mata nak bagi anak makan, anak susu, minum dan sebagainya. Ada kalanya kita apa dia, kita kadang-kadang kita bukannya kita ni tak buat dosa, tapi mungkin belum lagi. Sebab itu minta Allah Ta'ala pelihara diri kita. Dan andai dosa itu berlaku, apabila Allah Ta'ala memberi ujian kepada kita, sebenarnya ujian-ujian ini nak kafarahkan dosa-dosa kita. Itu dia. Sebab apa Ustaz? Saya ni manusia ni mesti kena buat dosa. Kalau tak banyak sikit, tak sikit banyak. Jawapannya kerana kita ni hamba, kita ni lemah. Kalau kita Tuhan tak ada dosa. Tuhan dia agung, dia kuat. Kita lemah. Manusia lemah. Sentiasa kita kata apa dia, tergelincir. Tetapi jangan berputus asa. Banyakkan bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah boleh ampunkan dosa kita walaupun banyaknya bagaikan buih-buih di lautan. Banyakkan istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Siapa-siapa yang beristighfar 3 kali, maka apa dia, maka akan diampunkan dosanya, walaupun dosanya sebanyak buih-buih di lautan. Allahu Akbar. Maka apa dia, banyakkan kita beristighfar. Dia dua. Sama ada kita nak pilih kita terus diuji, ataupun kita boleh gantikan dengan istighfar. Sebab apa Allah Ta'ala uji kita? Sebab Allah Ta'ala nak gugurkan dosa kita. Jadi ada dua cara nak gugurkan dosa, sama ada melalui ujian ataupun istighfar. Jadi siapa-siapa yang demam lama ni, demam, Allah nak gugurkan dosa, tapi Ustaz saya dah tak tahan dah demam ni, maka kalau kamu dah tak tahan, kamu istighfar. Kenapa dia? Jalan untuk menggugurkan dosa selain daripada demam adalah istighfar. Maka dengan istighfar itu, insya-Allah Allah Ta'ala akan apa dia, sembuhkan demam kamu. Ustaz, saya rasa saya dah tak tahanlah dengan tekanan-tekanan hidup. Maka istighfar. Wa may yastaghfirillah yaj'al lahu makhraja. Bangsa pun beristighfar, Allah buka jalan keluar bagi diri dia. Baik, seterusnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seterusnya, awwalu man yud'a ilal jannah alhammaduna lillah alladhina yahmaduna fi sarra wad dharra. Sa'id bin Jubair dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda,
Pertama-tama orang yang akan dipanggil untuk masuk syurga ialah selalu memuji Allah, mengucapkan alhamdulillah atas kesenangan dan kesukaran atau kesusahan. Nampak tak? Ya, pertama-tama orang yang dipanggil, orang-orang yang mula-mula dipanggil masuk syurga Allah Ta'ala ni siapa? Orang-orang yang mana dia ni adalah orang yang selalu mengucapkan ya alhamdulillah, rasa syukur pada Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Ya, orang yang mana dia bersyukur di atas apa yang Allah Ta'ala berkurniakan pada diri dia. Setiap di antara kita tak ada perfect ada orang yang mana dia handsome pada rupanya, tetapi kadang-kadang akhlaknya pula problem. Ada orang yang mana dia gelap pada wajahnya, akhlaknya pula. Ada orang yang mana dia hafaz Al-Quran, tapi dia duduk di rumah orang-orang yang mana susah. Ada orang yang mungkin dia kaya, duit banyak, tapi dia tidak menghafaz Al-Quran. Tak ada yang sempurna kat dunia ni. Ya, tapi banyakkan bersyukur. Ya, kerana apa dia? Bila kita bersyukur, la in syakartum la azidannakum. Siapa bersyukur, Allah akan tambah-tambah lagi rezeki pada kita. Rezeki apa dia? Rezeki kesempatan untuk melakukan kebaikan. Ini merupakan apa dia? Ketinggian. Dan ketinggian kebaikan ini adalah apabila kita mula meninggalkan dosa. Siapa-siapa yang mana Allah Ta'ala nak berikan dia kebaikan, Allah akan apa dia? Allah Ta'ala akan beri kekuatan untuk dia meninggalkan dosa. Meninggalkan dosa adalah apa dia? Puncak kepada kebaikan. Setinggi-tinggi kebaikan adalah meninggalkan dosa. Kerana kalaulah kebaikan itu dilakukan banyak mana, tetapi dosa ini mengiring, ya, maka dia seolah-olah cawan yang mengandungi air, tetapi cawannya tidak dibasuh dengan kekotoran-kotoran itu akan mencemarkan air di dalamnya. Maka bagaimanakah kita boleh minum sekiranya kita tidak bersihkan terlebih dahulu cawan tersebut? Ya, maka sebab itu nak melakukan kebaikan ini, maka apa dia? Maka kena tinggalkan dosa, tinggalkan kejahatan. Bila kita tinggalkan kejahatan, kebaikan itu akan mudah. Itu dia. Jadi sebab itu Allah Ta'ala berikan ujian. Ujian hikmahnya supaya beri ruang muhasabah pada kita. Ya, supaya kita sedar bahawa apa dia? Bila Allah Ta'ala uji ni, ya, supaya kita beringat. Ya, rupa-rupanya aku ni tak boleh sombong. Ya, Allah uji, kita kena kembali pada Allah Ta'ala. Bila berlaku COVID-19 ni, jangan sombong. Adab mendepani ujian. Ya, COVID-19 ini kita kena kembali pada Allah Ta'ala. Kembali dari sudut bagaimana? Kembali dari sudut kita bertaubat, kita kembali pada Allah Ta'ala, kita menginsafi ujian ini datang daripada Allah. Bukannya apa dia? Bukannya kita bila diuji dengan COVID-19, kita buat apa dia? Kita makin sakan. Ya, dekat rumah kita layan movie, kita dengar lagu-lagu lara, kita lalai, terperangkap dengan kesenangan-kesenangan di dunia ini, sehingga kita tak ambil pun ya kesempatan untuk kita kembali pada Allah dalam musim pandemik COVID-19, ujian-ujian ini. Maka kalaulah kita terus bersenang-senang lenang dengan ujian, walaupun kita sedang diuji ini, jadi jawapannya adakah jadi wajar tak sekiranya Allah Ta'ala tidak angkat wabak COVID-19? Wajar. Sebab apa dia? Sebab kita mempertahankan dosa-dosa yang kita ada sekarang. Ini dia. Siapa-siapa nak bahagia, ya, dia bukannya apa dia? Dia bukannya tidak diuji, tapi siapa-siapa yang nak bahagia, mulalah tinggalkan dosa. Allah Ta'ala akan beri ketenangan. Kebahagiaan datang daripada ketenangan hati. Bila hati yang mempunyai ketenangan, hati yang mempunyai keimanan, hati yang ada redha, hati yang ada sabar, diberilah berat mana pun ujian, maka dia akan betulkan cara fikir. Maka dia melihat bukan masalah ujian yang besar, tetapi dia tentang besarnya ujian, besarnya ganjaran yang Allah nak gantikan, yang kita akan dapat di syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala nanti. Allahu Akbar. Ini cara orang mukmin fikir. Ya, tapi orang-orang yang fasik fikir, bila Allah Ta'ala bagi ujian, Allah Ta'ala tak sayang dia. Dia rasa kenapa diuji, kenapa orang lain tak diuji, kenapa dia yang sakit mulut, kenapa jiran yang mulut puaka dia tak diuji. Patutnya dialah yang mulut puaka itulah yang dia lebih lagi diuji. Kena kanser mulut lagi bagus. Ya, tapi kita yang mana apa dia? Kita dah dekat pada Allah Ta'ala dan ni kita yang lagi diuji. Sebab apa dia? Sebab Allah Ta'ala nak gugurkan dosa kita dan nak mengekspreskan supaya kita mudah jalan-jalan kita masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik, seterusnya, ya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
salasun min kunuzil birra, kitmanus sadaqah wa kitmanul waj'i wa kitmanul musibah. Ya, 3 macam termasuk dalam perbendaharaan taat. Yang pertama, menyembunyikan sedekah. Yang kedua, menyembunyikan penyakit. Dan yang ketiga, menyembunyikan bala musibah. Ya, ada 3 ketinggian ataupun kita panggil sebagai apa dia? Ya, kita kata perbendaharaan ataupun gudang-gudang ketaatan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama apa dia? Yang pertama iaitu ya, menyembunyikan sedekah. Ya, bila kita sedekah kita sembunyi, itu lebih baik daripada kita sedekah secara terang-terang. Tetapi adakah sedekah secara terang-terang ini salah? Tidak, sekiranya niat kita untuk sebagai motivasi. Ya, bila kita sedekah ni, ya, orang nampak, kita nak menganjurkan kepada masyarakat, kita sebagai memberi contoh kepada masyarakat bahawa ya, sedekah ni amalan mulia. Sebab itu kita viralkan sedekah kita. Itu tak apa, dengan tujuan untuk mendidik masyarakat. Tapi kalau dengan tujuan untuk ya, membangga diri, dengan tujuan untuk ya, riya, takabur, tak boleh, diharamkan. Jadi soalannya, boleh tak kita memberi sumbangan secara terang-terangan? Boleh, dengan tujuan untuk at-ta'dib, untuk mendidik masyarakat, ataupun kempen memberi galakan kepada masyarakat untuk turut sama-sama menyumbang. Itu dibenarkan. Ya, baik, seterusnya yang kedua iaitu gudang kepada ketaatan, iaitu menyembunyikan penyakit. Siapa-siapa yang dia ada sakit, ya, siapa-siapa yang ada sakit, dia boleh bertahan dan dia tak cerita pada orang lain, dia hanya mengadu pada Allah Taala. Ini tahap ketinggian, ya. Bukan tak boleh mengadu pada orang, bukan tak boleh kita nak mengadu, tapi siapa-siapa yang dia boleh rahsiakan penyakit dia, hanya dia dengan Allah Taala saja tahu, maka Allah Ta'ala akan bagi gudang, ya, gudang kita kata perbendaharaan, ya, gudang nikmat di syurga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dia. Siapa yang nak gudang-gudang di syurga Allah, maka apa dia? Maka simpanlah, ya, yang namanya apa dia? Rahsia apa yang kamu sedang alami, kesakitan yang kamu alami saat ini. Tapi kalau rasa kamu dah tak tahan daripada kamu bunuh diri, baik kamu berterus terang cerita apa masalah kamu dan kamu selesaikan, ya, kepada orang-orang yang kamu rasa boleh selesaikan. Dan adab mencerita sesuatu masalah ini ada adab dia. Kamu tak boleh cerita kepada orang sebarangan. Kamu tak boleh mencerita kepada orang-orang yang bukan ahlinya. Contoh, kamu punya kereta rosak, ya, tayar pancit, yang kamu pergi jumpa doktor, buat apa? Doktor bukan ahli dia. Jumpa Tok Pomen, ya. Contoh, kamu sakit gigi, yang kamu pergi jumpa doktor sakit mata, buat apa? Dia tak ada kena-mengena, ya. Sebab apa tak boleh cerita dengan orang yang bukan ahlinya? Kerana apa dia? Sebab penyakit, ujian ini adalah aib. Aib, ya, aib. Ya, bila kita cerita kepada orang yang bukan ahlinya, dia bukan menyelesaikan masalah, dia memberi mudarat pada kita. Mungkin ada orang, musuh-musuh kita tahu penyakit kita. Ya, contohnya apa dia? Kita ini kena penyakit yang namanya apa dia? Penyakit yang namanya kanser, contoh. Ya, patutnya jumpa doktor selesaikan. Doktor bagi ubat, ya. Tapi kamu cerita pula kepada jiran yang mungkin dia tak boleh bantu kita pun. Akhirnya jiran tu membawang. Membawang apa dia? Padan muka makcik leha tu. Dia kena kanser sekarang. Dulu waktu muda dia kan selalu, ya, dia kan selalu membawang. Dia tak sedar dia pun tengah membawang tu. Bila cerita masalah pada bukan ahlinya, dia akan menjadi aib tersebut tersebar dan menyebabkan, ya, besar, ya, mudaratnya. Ya, apa-apa masalah rumah tangga, ya, masalah pasangan, jangan cerita kepada sebarangan orang. Ya, kalau nak cerita kepada orang yang boleh selesaikan masalah. Ya, siapa yang kita rasa boleh selesaikan masalah dalam keluarga kita? Contohnya bapa kita misalnya, ataupun kalau yang lebih tinggi bila berlaku, ya, masalah perceraian dan sebagainya, kepada hakim, mahkamah dan sebagainya, maknanya kepada ahlinya. Itu adalah adab bila kita mendepani masalah. Ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian yang ketiga
ya, kita kata gudang ketaatan itu adalah kita menyembunyikan balak musibah. Siapa-siapa yang diberi ujian, yang mana dia tak menceritakan di Facebook, di dada-dada, di wall-wall Facebook, di status WhatsApp, di story-story Instagram, dia tak cerita yang dia kemalangan, dia sakit, dia apa lagi, macam-macam ujian, maka dia sedang dia sedang mendapat satu ketinggian ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi adakah salah kita meminta pertolongan, mencerita pada orang lain? Tak salah. Tapi nak cerita ini setinggi ketaatan. Tahap ketaatan yang tertinggi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi SAW bersabda, "Idza aradallah bi'abdin khairan ajjala 'uqubatahu fid dunya." Jika Allah menghendaki kebaikan seseorang, maka menyegerakan hukumannya di dunia. Kalau Allah Ta'ala nak seseorang itu kebaikan, maka di dunia ini diberi apa dia? Diberi ujian yang banyak. Sebab itu siapa-siapa yang mana dia telah di penghujung usia, macam-macam penyakit datang, gout datang, kencing manis datang, darah tinggi datang, asma datang, ya, penyakit 4 serangkai, 5 serangkai, 6 serangkai, macam-macam penyakit. Duit banyak ni tapi macam-macam tak boleh makan. Doktor kata tak boleh makan ni. Durian Musang King tak boleh makan. Ni durian apa lagi? Blackthorn tak boleh makan. Ni tu pun tak, macam-macam tak boleh makan. Dia diuji, ya. Siapa-siapa yang mana sebelum meninggal dunia diuji oleh Allah Ta'ala, ketahuilah orang mukmin itu, ya, dia akan diuji oleh Allah Ta'ala sebelum meninggal dunianya untuk digugurkan seluruh dosa-dosanya, supaya dia meninggal dunia dalam keadaan bersih dan dalam keadaan dia boleh mudah untuk masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahu Akbar. Rupa-rupanya penyakit ni ubat, ya, bagi kesengsaraan di alam kubur, kesengsaraan ketika mana sakaratul maut, ya, ubat bagi kesengsaraan di padang mahsyar, ubat bagi kesengsaraan di akhirat. Maka sebab itu bersabarlah di setiap ujian yang sejauh ringan berbanding, ya, kesengsaraan di negeri akhirat. Sakitnya kita di dunia ni sekejap, ya. Mana ada orang demam sampai 100 tahun, ya. Kita kalau nak kira tentang sihat dan sakit, kesihatan kita jauh lebih lama berbanding sakit yang kita alami. Ya, mana lagi lama? Sihat kita ke sakit kita? Ya, kita Allah Taala bagi sihat setiap hari, tak bersyukur pun pada Allah Taala. Tak terima kasih pun. Tapi bila Allah Taala bagi demam sehari je, kita mengeluh lebih banyak daripada lebih banyak kita bersyukur pada Allah Taala. Allahu Akbar. Ya, sepatutnya sepatutnya, ya, masa Allah Ta'ala beri nikmat ni, hari ni sihat, alhamdulillah, ya, sentiasa alhamdulillah. Kenapa? Ayah, alhamdulillah. Ayah dapat kerja baru ke? Ayah dapat bonus ke? Ayah dapat apa ni? Ya, tak. Allah Ta'ala bagi kesihatan kan ke ayah sekarang. Ya, besok bila kita sakit pula, ya, kita pun alhamdulillah lagi. Alhamdulillah. Kenapa ayah cakap alhamdulillah ni? Ya, ayah akan sakit, bukannya ayah sihat. Ayah syukur dengan dengan sakit ini tergugurnya dosa-dosa yang ayah telah lakukan waktu muda dulu. Ini kaedah yang perlu kita faham. Kemudian, ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam Al-Quran surah Asy-Syura ayat yang 30, Allah Taala sebut, وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. Ya, dan apa jua yang menimpa kamu dari sesuatu kesusahan atau bala bencana, maka ia adalah disebabkan apa yang kamu lakukan dari perbuatan-perbuatan yang salah dan dosa, dan dalam pada itu Allah memaafkan sebahagian besar dari dosa-dosa kamu. Ya, apa yang berlaku, ya, dekat kehidupan kita ini, musibah-musibah ini tidak lain dan tidak bukan disebabkan kesilapan dan juga perbuatan kita. Bila Allah Ta'ala bagi sakit, Allah Ta'ala bagi ujian ni, kita tengok balik, apa dosa yang aku pernah lakukan masa muda-muda dulu, zaman-zaman jahiliyah dulu. Setiap di antara kita ada pernah sisi hitam, sisi gelap, ada titik poin yang pernah kita alami dan pernah kita lalui. Maka rupanya itulah, ya, yang pernah kita lakukan dan Allah Ta'ala bagi ujian, ya. Dan tujuannya apa dia? Tujuannya Allah Ta'ala nak memaafkan sebahagian besar dari dosa-dosa kamu itu. Allahu Akbar. Di dalam surah Asy-Syura yang telah menjelaskan.
Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya, itulah sedikit perkongsian yang ustaz boleh kongsikan pada hari ini. Mudah-mudahan yang sedikit itu memberi manfaat yang banyak bersama. Cadangan daripada ustaz untuk sahabat-sahabat sidang penonton, sebelum meninggalkan FB Live ini, tekanlah button share sebagai kita kata sumbangan kita yang pertama. Ya, mudah-mudahan ada sahabat-sahabat kita yang tak berkesempatan untuk menonton FB Live kita pada saat ini, ada ruang untuk melihat, untuk menonton pada waktu akan datang. Alhamdulillah. Dan terima kasih banyak-banyak kepada Surau Nur Hidayah, ya, kerana menaja kita punya FB Live kita pada malam ini. Dan sahabat-sahabat yang ada kelapangan rezeki, di ruang komen admin ada siapkan nombor akaun untuk membantu aktiviti pengimarahan surau, ya. Jadi sahabat-sahabat yang ada kelapangan rezeki, bolehlah salurkan sumbangan ke surau ini, insya-Allah. Jadi itu saja daripada ustaz. Mohon maaf dari ustaz, ya. Jadi mari sama-sama kita akhiri pertemuan kita dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampun dosa-dosa kami yang berlonggok tinggi banyak, dosa kami yang kecil maupun dosa yang besar, dosa yang kami sedar maupun yang kami tidak sedar. Ya Allah, ya Tuhan kami yang mendatangkan ini, ya Allah, ya, api lighter, ya Allah, api lighter pun kami tak sanggup menahan panas. Macam mana kami perlu menanggung pedihnya san api neraka-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, berilah kekuatan, berilah kemudahan untuk kami melakukan ketaatan kepadamu, ya Allah. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ya Tuhan kami semua bakal jenazah. Tak kala mana kematian itu datang, sudilah anak kami uruskan jenazah kami, mandikan kami, alirkan air ke jasad kami perlahan kerana sakitnya sakaratul maut itu, ya Allah. Sudilah anak-anak kami seterusnya untuk baluti kain kafan ke jasad kami perlahan kerana sakitnya sakaratul maut itu, ya Allah. Sudilah anak-anak kami untuk salatkan kami, iringi kami kuburan dan membawa kami perlahan ke liang lahat, ya Allah. Langkah demi langkah sorang-sorang tinggalkan kami. Jangan biarkan kami sorang-sorang ditemani kala jengking dan ular, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami yang sakit sembuhkan penyakit kami, yang ada hutang piutang langsaikan hutang piutang kami sebelum ajal maut mendatang, ya Allah. Ya Allah, kami yang mendatangkan ini, ya Allah, sekiranya ada anak, jadikan anak kami anak saleh dan salehah. Matikan kami dalam husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada sahabat-sahabat sidang penonton kita pada malam ini. Mudah-mudahan hanya Allah Ta'ala sajalah yang membalas segala kebaikan-kebaikan yang sahabat-sahabat korbankan untuk sama-sama mendengar, ya, perkongsian ustaz pada malam ini. Jom sama-sama kita solat Isyak, ya, dan juga kita bermunajat mohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.